Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Salam Jumaat, salam penghulu segala hari. Okey, semoga di pagi Jumaat yang berbahagia ini, okey, anak-anak murid ceria-ceria, bersemangat okey dalam menjalani ataupun menghadiri kelas kita pada pagi ini insya-Allah. Okey, jadi bagi memberkati majlis ilmu kita pada pagi ini ataupun kelas PDPR kita pada pagi ini Marilah kita sama-sama Membacakan Umur Kitab Al-Fatihah Auzubillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Al Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki wa middin Iyaka na'abudu Iyaka nasta'in Ihdina surat mustaqim mustakim Surat lazina an'amta alaihim Wairil maghdubi alaihim Walau dolim Amin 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 rabbal alamin. Okey semoga di pagi Jumaat yang barakah ini Allah memberikan kepahaman, kemudah fahaman kepada anak, anak pelajar untuk mempelajari apa yang kita akan pelajari pada pagi ini dan uh, semoga anak-anak murid diberikan uh, kelapangan. Okey diberikan kelapangan hati. Okey diberikan kesenangan hati. Okey dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat insya-Allah. Okey, jadi anak-anak uh, murid kita akan sambung kembali pembelajaran kita pada sesi minggu lepas. Okey, masih lagi dalam tajuk sejarah tingkatan 3 bab 6.4 berkaitan dengan kesan sosial akibat perkembangan ekonomi di negara di negara kita. Jadi sebelum kita masuk lebih dalam, okey, ada beberapa lah. Okey, kerjasama ataupun peringatan Ataupun uh, kita kata apa yang anak-anak murid perlu lakukan lah sepanjang kelas kita ni. Okey, yang pertama, cikgu mohon kepada anak-anak murid untuk memberikan tumpuan, okey, tumpuan dan fokus kepada uh, penerangan. Okey, yang cikgu apa, yang bakal cikgu berikan sekejap lagi, okey, uh, dan jangan lupa juga lah anak-anak murid menjadikan menyediakan buku teks ataupun mana-mana buku rujukan sejarah tingkatan 3 okey, untuk memudahkan anak-anak murid lebih fokus dan lebih uh, memahami lah okey memahami apa yang kita akan pelajari pada pagi ini dan jangan lupa juga okey buku nota ataupun buku ataupun mapping okey untuk anak-anak murid mencatat isi-isi penting okey yang bakal anak, -anak murid dapat okey dalam kelas kita pada pagi pada pagi ini okey jadi insyaallah anak-anak uh, murid uh, teruskan bersemangat Okey... dalam uh, belajar, okey, kerana pendidikan itu penting. Okey, nak menjadi leader kena ada ilmu. Nak menjadi seorang yang aa, hebat ataupun public figure kena ada ilmu. jadi apa-apa pun dengan el, ilmu. Okey, jadi aa, anak, anak murid aa, sebelum itu cik, ucapkan tahniah. Okey, tahniah dan syabas kepada anak-anak murid yang yang hadir pada pagi ini. Okey yang mendengar, okey yang live bersama dengan cikgu pada pagi ini, cikgu ucapkan tahniah dan syabas. Okey kerana anda berjaya hadir pada kelas kita pada pagi ini. Okey, ha, nak hadir kelas ini bukan mudah anak-anak murid, kan? Bukan mudah, banyak cabaran dia. Tambah pula kelas kita ni awal pagi, kan? Ha, dengan baru bangun tidur, kan? Ha, dengan mata yang tak cergas lagi, Okey tak sarapan lagi dan sebagainya. Okey yang mana aa, memberikan kesan kepada semangat kita untuk hadir hadir kelas. Jadi ada murid yang hadir bersama dengan cikgu pada pagi ini. Anda adalah orang yang hebat. Okey dan terbaik. Ha, aa, jadi sebelum itu aa, cikgu nak ingatkan juga. Okey kita menghadiri, menghadiri kelas ini ataupun apa-apa yang kita lakukan kita refresh balik kita refresh balik okey niat kita ha, biarlah apa yang kita lakukan itu okey kita lakukan kerana Allah Subhanahu wa taala okey kita belajar ni kita hadir ini okey kerana Allah Subhanahu wa taala okey bukan hadir sebab takut mak ayah kita marah bukan takut sebab cikgu Yusuf marah tak okey ha, sebab kita buat ini kerana Allah Okey kita buat ini kita hadir kerana Allah dan kita hadir ini kerana tanggungjawab kita sebagai pelajar. Okey, anak-anak murid boleh? Ya? Insya-Allah. Okey baik, jadi kita akan masuk aa, pada tajuk yang seterusnya. Okey, anak-anak murid kita akan masuk berkaitan tajuk perkhidmatan kesihat kesihatan. Jadi, anak-anak murid boleh buka buku teks muka surat 161. Okey 161 ataupun mana-mana buku rujukan sejarah tingkatan 2 berkaitan 6.4. Okey. Ha berkaitan dengan 6.4. Okey, kesan sosial. Okey, kesan sosial terhadap perkembangan ekonomi di negara di negara kita. Okey, jadi merujuk kepada perkhidmatan kesihatan Okey, apabila kedatangan kuasa ataupun buruh asing, pembukaan kawasan hutan, pembinaan penempatan baru dan kemudiannya kekurangan air bersih, okey menyebabkan timbullah okey timbullah beberapa penyakit. Okey, beberapa apa? penyakit yang berjang berjangkit ha, ataupun wabak yang boleh merebak Ha, yang boleh merebak yang boleh berjangkit okey kepada orang orang lain pada pada orang lain jadi pihak British telah mengambil satu langkah yang mana bagi mencegah okey bagi mencegah penyakit ini daripada merebak kepada penduduk lain ataupun orang lain maksudnya pihak British telah membangunkan satu perkhidmatan Okay, perkhidmatan apa? Ha, perkhidmatan perubatan okay, untuk mengawal apa wabak ataupun penyakit ini daripada mere merebak. Jadi kita tengok dalam negeri-negeri Melayu, okay, di negeri-negeri Melayu, okay, hospital kerajaan yang pertama dibina di Taiping Perak, okay, pada tahun 1878. Okay, ini adalah hospital yang pertama. Kemudiannya pada akhir tahun 1890-an, Okey, yang mana British telah mendirikan hospital di Selangor, di negeri sembilan, Pahang dan Kuala Lumpur. Okey, pada tahun 04. Okey, 1904. Kemudiannya hospital didirikan lagi. Okey, bagi merawat buruh-buruh asing. Okey, yang bekerja di Lombong dan Estek. Okey, ha, ini merujuk kepada uh, apa? Uh, apa? buruh. Okey, buruh yang ada di kawasan perlombongan dan estet. Okey, yang mana pihak British telah mendirikan hospital, okey, untuk mereka di dirawat. Okey, yang mana kesannya memberikan uh, apa kita kata manfaat kepada penduduk tempatan. Okey, maksudnya bila dibuka satu hospital di kawasan tersebut, okey, mungkin tujuan asal dia adalah untuk merawat buruh-buruh yang ada ke okay, terutamanya di lombong eh kawasan perlombongan dan estet. Okey untuk merawat mereka. Okey, tetapi bila hospital itu didirikan, ia akan memberikan manfaat kepada penduduk tempatan atau penduduk di sekitar kawasan hospital terse tersebut. Jadi khususnya kepada uh, penduduk tempatanlah jadi mendapat manfaat daripada hospital terse tersebut. Okey. Kemudiannya, British juga telah menubuhkan institut penyelidikan. Okey, penyelidikan ini untuk apa? Okey, untuk menyelidik. Okey, berkaitan penyakit-penyakit yang ada. Okey, macam mana penyakit ini berjangkit? Okey, macam mana nak ubah penyakit ini? Okey, apa kesan penyakit ini kalau kena pada manusia dan sebagainya. Okey, jadi British telah menubuhkan institusi apa institut penyelidikan perubatan di Kuala Lumpur pada tahun 19 Okey pada tahun 1900 Kemudiannya sebahagian besar kerja, apa kerja penyelidikan saintifik okey ditumpukan kepada penyakit tropika okey seperti beri-beri dan malaria okey Kemudiannya kesannya Okey, kesannya terhadap uh, masyarakat. Uh, kesannya terhadap masyarakat berkaitan dengan uh, wujudnya institusi penyelidikan ni. Okey, ataupun kita kata uh, apa perkhidmatan kesihatan ni. Okey, yang mana sebelum ini kita ketahui bahawa pada zaman dahulu sebelum adanya hospital dan sebagainya okay, Masyarakat tempatan kebanyakannya mereka mengamalkan perubatan tradisional okey perubatan berasaskan alam okey dalam merawat demam apalagi luka-luka dan sebagainya okey tetapi bila wujudnya kita kata hospital ataupun perkhidmatan perubatan ini okey menyebabkan aa, penduduk tempatan okey mula untuk mendapatkan rawatan moden Okey, itu kesan dia terhadap masyarakat tempatan. Kemudiannya Yap Kuang Seng ataupun Kapitan Cina Kuala Lumpur telah membina hospital Tun Sing ataupun Pau Sing Tong okey, di Jalan Sultan pada tahun 1881 Okey, yang mana hospital persendirian ini dibina oleh Toke Lok Yu okay, di Serendah Okey di Serenda dan Tauke Lo Ching King. Okey Lo Ching King di Sepang. Kemudiannya di Pahang. Okey terdapatnya hospital persendirian yang dibina oleh FE uh, FE Mainat Okey kontraktor syarikat perlombongan Chong Seng Chong Heng. Okey ah uh, Chong Heng Kongsi dan Pahang Uh, consolidated consolidated company and black team mining company ok ini adalah dua hospital uh, swasta lah kita kata persendirian ok persendiri persendirian ok ok seterusnya pada tahun 1890 ok sanitary board yang okay, telah ditubuhkan untuk mengawasi kebersihan dan kesihatan bandar Kuala Kuala Lumpur. Okey, maksudnya bagi memastikan tahap kebersihan okey di kawasan bandar Kuala Lumpur ini masuk maka ditubuhkanlah sanitary board pada tahun 1890. Kemudiannya pada tahun 1911, okay, sanitary board ni Okey, bertanggungjawab menjaga kebersihan bandar, kemudiannya jabatan kesihatan uh, pula. Okey, mengawasi berkaitan kesihatan penduduk bandar. Okey, maksud jabatan kesihatan ini, okey, dia mereka pula mengawasi ataupun kita kata memantau berkaitan dengan aspek kesihatan penduduk bandar. Jadi kalau kamu tengok di dalam gambar itu dalam buku teks kamu tu ada ibu pejabat sanitary board pada tahun 1911 di Kuala Kuala Lumpur. Okey, so itu berkaitan di negeri-negeri Melayu. Okey, kita melihat pula di Sarawak. Okey, ha di Sarawak okey, pentadbir Brooke okey membina sebuah hospital di Kuching pada tahun uh, 1900 dan di Sibu pada tahun 1913. Okey yang mana Sarawak Shell okey Sarawak Shell official okey oil field sorry uh, Sarawak Shell out apa oil field okey limited telah membina hospital di Miri kemudiannya hospital Raja Brok okey hospital Raja Brok memorial yang dibina pada tahun 1925 Okay, yang mana merupakan satu-satunya tapak penempatan kusta Okey, penyakit kusta di seluruh Bor Borneo. Okey, Sabah dan Sarawak lah merujuk Sabah dan Sarawak. Okey. untuk penempatan penyakit kusta. Kemudiannya di Sabah pula, William Hood Treacher. Okey, gubernur pertama syarikat Borneo Utara British. Okey, yang mana telah membina hospital di Kota Kinabalu, Sandakan, Beaufort, Tawau dan Kudat. Okey, ada beberapa kawasan ataupun bandar-bandar utama di Sabah. Okey, dibina ataupun hospital didirikan. Okey, seterusnya berkaitan dengan perkhidmatan. Okey, dispensari. Okey, perkhidmatan dispensari diwujudkan di Tambunan, Kota Belud, Sipitang, Keningau, Semporna, Pensiagan, Papar, Tuaran dan Ranau. Okey, jadi di bawah ni ada hospital pertama di Jesselton ataupun kalau sekarang ni Kota Kinabalu. Okey, dibuat daripada binaan ka kayu. Maksudnya bangunan kayu lah. Okey, diperbuat daripada kayu. Okey. Okey, so itu berkaitan dengan uh, apa? Perkhidmatan kesihatan. Okey, seterusnya kita beralih kepada uh, apa? pembinaan penjara pembinaan penjara okey jadi di negeri-negeri Melayu setelah Francis Light menduduki Pulau Pinang okey yang mana beliau telah memulakan langkah yang mana menjadikan Pulau Pinang ini uh, sebagai pusat penempatan banduan daripada daripada India okey jadi syarikat Hindia Timur Inggeris menjadikan banduan sebagai bekalan tenaga buruh, okey apa bekalan tenaga buruh murah. Okey untuk membina pelabuhan, bangunan, jalan raya, landasan kereta api. Okey. Dan penjara. Jadi menjelang pada tahun uh, 1790 Okey, banduan daripada daripada India ni telah ditempatkan di Fort of Cornwall Okey. Di Pulau Pinang dengan penubuhan Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Jadi Penjara Taiping dijadikan pusat penahanan banduan hukuman lama okay, bagi negeri Perak, Pahang, Negeri Sembilan dan Selangor. Okey, jadi di bawah ni Uh, gambar pada tahun 1803 yang okay, mana British telah menerikan penjara Cons uh, Wales okay, Cons Wales di Pulau Pinang dengan me, apa, menggunakan binaan konkrit okay, batu bata, batu bata dan besi, okay, itu di negeri-negeri Melayu seterusnya di Sarawak Okey, semasa pemerintahan dinasti Bro, okey, penjara Sibu dikenali sebagai rumah pasong. Okey, yang mana rumah pasong yang awalnya ni dibina pada tahun 1890. Okey. Ha, daripada tahun aa, 1918 918 hingga 1963. Okey, dari jarak tu daripada tahun 18 1918 sehingga 1863 Okey rumah pasong ditakbir oleh pegawai daerah. Okey ini kalau kamu tengok di bawah ni adalah penjara Sibu, Sarawak. Kemudiannya uh, di Sabah. Okey semasa pemerintahan Syarikat Borneo Utara British, okey penjara terawal, okey yang dibina berada di Sandakan. Okey yang mana penjara ini ditakbir oleh Inspector of Prison Okey yang juga merupakan komander eh uh, apa oh, sorry komisioner okey of of apa of polis okey ha, selain daripada itu penjara dibina juga di kawasan Tawau, Kota Belud dan Tenom. Okey jadi penjara, uh, mahkamah dan pejabat kerajaan di Kota Belud Sabah. Ha, ini adalah uh, gambar dia kan? Okay, jadi kita dah sampai di akhir, okay, di akhir kelas kita untuk pagi ini. Berkaitan dengan tajuk kita pada pagi ini. Jadi kalau kita melihat okay, kedatangan British yang mana telah membawa perubahan. okay, khususnya dalam bidang pentadbiran, dasar apa dasar-dasar pentak apa dasar-dasar uh, pentadbiran yang dilaksanakan yang mana membawa kesan ke okay, terhadap ekonomi dan sosial. Okey, tetapi okey, pentadbiran British hanya mementingkan keuntungan eko ekonomi. Okey, itu sudah pasti. Okey. Ah, mereka um, selain daripada mementingkan ekonomi, mereka juga melindungi pemodal Eropah, okey, dan golongan kapitalis barat. Okey, tanpa memikirkan uh, kebajikan masyarakat negara-negara kita. Okey. Jadi dalam pembangunan ekonomi masyarakat tempatan, okey, tidak sekata sehingga menyebabkan uh, jurang perbezaan yang luas. Okey, antara penduduk bandar dengan penduduk luar luar bandar. Maksudnya uh, masyarakat yang hidup di kawasan bandar itu lebih maju berbanding uh, masyarakat yang hidup di luar di luar bandar. Okey. Jadi kewujudan masyarakat majmuk serta kesan Okay. pengenalan pendidikan venikula ini berkaitan pendidikan pula okey ha, berkaitan pendidikan venikula pendidikan berasaskan kaum ataupun bangsa ada Melayu Cina India okey dan kaum-kaum lain yang ada yang ada di Sabah dan Sarawak okey yang mana telah menyunggar apa telah menyukarkan okey proses perpaduan kaum okey ha, maksudnya British tidak membuat satu sekolah yang mana satu sekolah itu menghimpunkan semua bangsa yang ada. Okey, bila buat macam tu maksudnya uh, bila India, Cina dan Melayu disatukan di uh, berada di tempat yang sama, okey, maksudnya di situ akan kita kata berlakulah, okey, berlaku perpaduan. Okey, tetapi bila pihak British uh, tidak mementingkan okey tidak mementingkan uh, pendidikan masyarakat Melayu dan sebagainya okey sehingga kan wujudnya sekolah bini kola uh, yang mana masing-masing setiap bangsa ingin uh, mem, apa mem, menyimpan hasrat supaya anak-anak mereka okey tidak tercicir daripada arus pendidikan jadi mereka mengambil langkah untuk mendirikan sekolah masing-masing. Okey, sekolah Benicola lah, sekolah Melayu, sekolah India, sekolah Cina. Okey. Jadi bila buat macam tu, maksudnya aa, perpaduan itu tidak akan wujud. Okey, tetapi akan wujud semangat kekitaan. Okey, kekitaan maksudnya bangsa Melayu Melayu saja. Cina Cina saja, India India saja. Okey. Jadi itu kesan dia terhadap pendidikan Benikula okay terhadap uh, negara kita lah. Okay, jadi hal ini sebenarnya menjadi Iktibarlah lah kepada kita sebagai generasi muda ini. Okay, tentang kepentingan perpaduan. Okay, kepentingan per perpaduan. Cuba anak-anak murid bayangkan. Okay, kalau pada era ini, okay perpaduan itu tidak wujud, maksudnya kita ni uh, tidak akan hidup aman lah. Okey kita akan sering bergaduh, sering ber, apa berperang dengan bangsa ni, okey dengan bangsa tu. Okey, ha, jadi sebab itulah okey kita sebagai generasi muda ni aa, penting, okey penting untuk menjaga perpaduan. Okey, perpaduan di negara kita ni, perpaduan antara aa, semua bangsa lah. Okey, kalau di kata, -kata aa, apa negara kita ni aa, perpaduan bangsa Cina India, Melayu dan apa suku kaum yang ada di Sabah. Maksudnya kita berganding bahu, okay menggerakkan perpaduan antara kita, okay supaya uh, masyarakat kita ni bersatu dan mampu membangunkan negara kita ni dengan dengan baik serta mewujudkan keamanan dalam negara negara kita. Okay, jadi dalam masyarakat berbilang kaum yang mana uh, ke apa kepentingan sikap bermuafakat bertoleransi okey uh, kita bertoleransi dengan bangsa-bangsa lain okey kita bergaul dengan bangsa-bangsa lain okey uh, maksudnya akan membajukan apa uh, lebih membajukan negara kita pada masa akan akan datang okey anak-anak murid jadi itu sajalah daripada cikgu untuk hari ini. Okey jadi cikgu berharap anak-anak murid boleh faham okey dengan jelas, okey dah sempat mencatat uh, apa info-info penting yang dapat cikgu berikan pada uh, sesi kelas kita pada pagi pada pagi ini. Okey. Okey anak-anak murid jadi insya-Allah pada minggu hadapan okey kita akan masuk uh, tajuk baru bab 8 eh sorry bab 8 pula bab 7 ha bab 7 berkaitan dengan penentangan masyarakat tempat tempatan okey insyaallah yang ni kita akan sambung pada minggu H, hadapan okey kelas yang seterusnya jadi a uh, cikgu berharap ya anak-anak murid okey teruskan bersemangat dalam belajar okay, dalam menuntut ilmu ini sebab tak rugi okay, kita tak kita tak rugi okay, kita belajar kita menuntut ilmu okay, kita dapat dapat ilmu dan ilmu itu kita boleh apa kita boleh uh, laksanakan dalam kehidupan harian harian kita okay uh, anak, anak murid teruskan bersemangat okay jangan pernah jatuh kalau jatuh bangun balik Okay, set minda kita balik. Okay, betulkan niat kita balik. Okay. Okey baik jadi uh, terima apa sekali lagi cikgu terima kasih kepada anak, -anak pelajar yang sudi mendengar okay, yang sudi bersiaran bersama cikgu dalam kelas PDPR kita pada pagi ini okey yang mana setia daripada awal sehingga ke sehinggalah ke akhir kelas kita pada pagi ini pada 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 pagi Jumaat yang barakah ini semoga usaha anak-anak murid ini diberikan ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala amin okey <tuh> jadi aa, cikgu mengucapkan syabas dan tahniahlah okay, kepada anak-anak murid yang hadir okey yang mendengar daripada awal sehingga ke akhir ini insyaallah tahniah cikgu ucapkan jadi itu sajalah pada untuk hari ini. Okey, kita tangguh dulu kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah al-as. Subhanallah wa bihamdi asyhadu an la ilaha wal as inna okay, al insana la fi us illa allazina amanu wa salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Okey anak murid jadi sampai kita berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Cikgu mohon maaf kalau ada terkasar bahasa ataupun tergurus hati ataupun penerangan cikgu tu kurang jelas. Cikgu mohon maaf itu mungkin kelemahan daripada cikgu. Tetapi anak murid terus bersemangat dalam belajar. Ha? Okey, ingat pelikan itu penting. Ha? kehidupan ini semakin keras. Okey. Ah, diperlukan perjuangan. Okey, jadi itu saja sampai berjumpa pada hari yang sama pada waktu yang sama. Okey, salam Jumaat. Banyakkan bersalawat ke atas Nabi sallallahu okay, alaihi wasallam. dan berjumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.